تفريغا ويوتيوب اثره بذلك، ويتضح التخطيط الذي هو إخراج البعض وإبقاء البعض. ditafsirkan begitu supaya jelas takfif. Okey, jelas takfif. Kalau tak, ayat ni tak nampak macam takfif. Okey, kat mana takfif ayat ni? So, ditafsirkan begitu, kalau tidak kerana kewujudan syarat, izya'uka la'amma wujubul ikram jami'ah. Okey. Kemudian masalah at-taqyid bi sifat.